Terengganu bakal membina sebuah perkampungan kraf tangan dan batik di Cundering, Terengganu bagi membantu usahawan kraf dan batik memasarkan produk mereka. Exco Negeri Terengganu Rosli Daud berkata, menerusi perkampungan kraf tangan dan batik itu kelak, usahawan kraf di negeri ini boleh membawa hasil mereka untuk dipasarkan kepada pelancong tempatan dan luar negara. Seterusnya, menjadi salah satu tarikan pelancong di negeri itu. Selain itu, langkah itu juga bertujuan memulihara kesenian produk kraf dengan memberi pendedahan kepada generasi baharu. Menurutnya, pada masa ini generasi baru khususnya generasi muda agak kurang berminat untuk meneruskan legasi kesenian berkenaan. Dengan adanya usaha daripada kerajaan negeri dapat memastikan produk kraf tangan tradisional seperti tembaga, anyaman, tikar, rotan dan batik tidak akan pupus. Satu cara kaedah kita untuk nak menarik pelancong-pelancong luar mari ke negeri Terengganu. Dan insyaAllah maknanya dengan usaha kita bersama, kita harapkan supaya kejayaan lah yang akan kita peroleh untuk negeri Terengganu. Rosli yang juga Adun Bukit Besi, Dungun berkata demikian selepas merasmikan Festival Kraft Terengganu 2015 di Taman Bandar Cukai semalam. Turut hadir pengarah kraft tangan cawangan Terengganu, Kamarul Zaman Idris. Festival yang bermula 28 Ogos lalu dan berakhir 5 September ini disertai lebih 100 usahawan pelbagai bidang kraft termasuk tekstil, seramik, logam, hasil rimba dan aneka kraft.